Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bersua lagi dalam rancangan berita ASEAN yang memaparkan peristiwa dan pergolakan yang berlaku di sekitar rantau ASEAN. Berita ASEAN minggu ini dimulakan dengan mesyuarat persidangan perancangan bagi Menteri Pertahanan ASEAN ADMM Plus Keselamatan Maritim dan Latihan Menangani Keganasan yang berlangsung di Bandar Seri Begawan dan mesyuarat Menteri-Menteri Pertahanan ASEAN ADMM di Kuala Lumpur. Bahan-bahan berita ASEAN lain termasuk Myanmar dan Tokyo bekerjasama membuka sebuah pusat penyelidikan bahasa Jepun. Para penduduk Sokla, Thailand memberi sumbangan kepada mangsa-mangsa banjir di Kelantan dan para penduduk di beberapa kawasan pergunungan di Vietnam berdepan cuaca sejuk yang melampau. Bersama Haji Hamina Durrahman untuk mengikuti laporannya. Mesyuarat Persidangan Perancangan IPC bagi Menteri Pertahanan ASEAN ADMM Plus Keselamatan Maritim dan Latihan Menangani Keganasan berlangsung baru-baru ini di Gadong. Mesyuarat membincangkan pelaksanaan struktur organisasi dan logistik latihan dan perkara-perkara pentadbiran. Latihan tersebut dijadual berlangsung pada bulan Mei tahun depan. Masyarakat dipengerusikan bersama oleh pemerintah Markas Angkatan Bersenjata di Raja Brunei, Kenal Udara Haji Hamzah bin Haji Sahad dan Pengarah Operasi Bersama Angkatan Bersenjata Singapura, Brigadier General Tan Kok Ming Desmond. Ia dihadiri oleh perwakilan dari negara-negara anggota ADMM Plus dan Sekretariat ASEAN. Semasa persidangan ini, para peserta diberi taklimat mengenai gambaran keseluruhan latihan di negara Brunei Darussalam dan Singapura. Pelan tindakan telah digunakan di mesyuarat rasmi pegawai kanan pertahanan ASEAN Plus di Naypyidaw, Myanmar pada bulan April 2014 dan seterusnya di mesyuarat Menteri Pertahanan ASEAN di Naypyidaw, Mei 2014. IPC adalah satu proses yang bernilai dan demonstrasi yang jelas bagi sokongan dan komitmen daripada mekanisme ADMM Plus iaitu sebagai platform utama di rantau ini untuk kerjasama praktikal yang kukuh. Sementara itu, cadangan bagi peringkat baru kerjasama pertahanan dalam bantuan kemanusiaan dan bencana antara negara-negara ASEAN menjadi agenda utama mesyuarat menteri-menteri pertahanan ASEAN ADMM di Kuala Lumpur Januari lalu. Mesyuarat yang berlangsung pada 21 hingga 24 Januari bermula dengan mesyuarat kumpulan kerja para pegawai kanan pertahanan ASEAN Tahun lalu, Menteri Pertahanan Hishamuddin Hussein mencarangkan kerjasama yang lebih besar antara tentera negara-negara ASEAN di bawah kumpulan sedia ASEAN supaya bantuan boleh disalurkan dengan berkesan ketika bencana. Sementara itu, ketika berucap di Majlis Pelancaran Masyarakat Kecil EDMM di Kuala Lumpur, Timbalan Menteri Pertahanan Abdul Rahim Mbakri berkata, Kementerian Pertahanan akan terus menyokong dan mempromosi kepercayaan dan persefahaman serta cabaran-cabaran keselamatan yang lebih meluas di kalangan negara-negara anggota ASEAN dan rakan-rakan dialog seperti Australia, China, India, Jepun, New Zealand, Korea Selatan, Rusia dan Amerika Syarikat. Community ASEAN dijangka direalisasikan tahun ini di bawah tiga tonggak utama: politik dan community keselamatan ASEAN, community ekonomi ASEAN dan community sosio budaya ASEAN. Sebuah universiti di Myanmar bekerjasama dengan sebuah universiti di Tokyo membuka sebuah pusat penyelidikan yang akan menghasilkan lebih ramai graduan berbahasa Jepun. Pusat penyelidikan ini ditubuhkan oleh universiti pengajian asing Tokyo dan universiti Yangon. Kira-kira 100 orang menghadiri majlis pembukaan ini, termasuk pegawai dari kedua-dua universiti dan kerajaan Myanmar. Myanmar hanya mempunyai dua universiti yang mengajar bahasa Jepun pusat baru ini akan mempromosikan pengajian bahasa dan budaya Jepun. Ia juga akan membantu para pelajar yang ingin belajar di Jepun. Universiti Pengajian Asing Tokyo akan terus merancang untuk membuka pusat yang sama di 37 buah tempat lain di seluruh dunia pada masa akan datang. Presidennya Hirotaka Tateshi berkata pusat penyelidikan baru di Myanmar akan menjadi laluan bagi pertukaran dengan Jepun. Rektor Universiti Yangon Aung Tu berkata pusat berkenaan akan memberi peluang kepada para pelajar dan guru-guru untuk mempelajari budaya Jepun. Pada masa yang sama, ia dapat meningkatkan tahap Universiti Yangon. Pihak berkuasa Thailand telah menyerahkan sumbangan dari penduduk Songkla kepada mangsa-mangsa banjir di Kelantan, Malaysia. Governor Songkla Tamrong Chorin menyerahkan bantuan kemanusiaan kepada Konsul Agung Malaysia Muhammad Faizal bin Razali dalam satu majlis di Dewan Wilayah Songkla. Ia merupakan penghantaran bantuan kali ketiga kepada mangsa banjir di negeri jiran Kelantan. Governor Tamrong berkata banjir besar di Malaysia semakin berkurangan tetapi rakyat Malaysia masih dalam peringkat pemulihan akibat bencana tersebut dan masih perlukan bantuan makanan dan keperluan lain. beberapa kawasan pergunungan di Vietnam berdepan dengan cuaca sejuk apabila suhu jatuh kepada hampir kosong darjah Celsius. Para penduduk di Pien Luong Komun, daerah Mok Chau, yang tinggal sekitar seribu meter di atas paras laut, terpaksa menghentikan semua aktiviti harian susulan cuaca sejuk yang melampau. Setiap keluarga terpaksa memasang api di tengah-tengah rumah mereka untuk mengurangkan kesejukan. Lebih-lebih lagi yang mempunyai anak. Wilayah-wilayah di bahagian utara mengalami suhu sejuk serendah 2 darjah Celsius. Keadaan ini telah membuat kehidupan harian menjadi sukar. Pengeluaran pertanian juga banyak yang terjejas. Namun perimpunan di sekitar tempat pemanasan menjadikan hubungan kekeluargaan semakin akrab. Auda Berita ASEAN minggu ini juga mengongsikan bahan-bahan berita menarik yang lain. Antaranya wilayah Siang Kuang di Laos berhasrat untuk memperluaskan pasar beras Kaukainoi. Noi di Malaysia, tangan bionik lengkapi kehidupan seorang kanak-kanak berusia 8 tahun. Sementara itu di Singapura, drone yang dipanggil Hidmat Infinium akan menjadi generasi akan datang yang akan melayani Auda di dalam restoran. Dan di Thailand, tujuh pasangan melafazkan ikrar suami isteri di bawah permukaan air. Terus kami ikuti berita ASEAN dan laporannya bersama Haja Hamin Hadraman. Sebagai pengeluar utama beras kau kainoi di Laos Kuang berhasrat untuk meluaskan pasaran beras kap kainoi. Menurut timbalan governor wilayah Shengkwang, Kempian Bontong, ketika ini wilayah berkenaan telah menghasilkan lebih 40 ribu tan beras kaukainoi setahun dengan 80% diperuntukkan untuk bekalan ke wilayah tersebut. Wilayah Shengkwang juga merancang akan menyenaraikan beras kaukainoi sebagai produk ekspor utama. Wilayah Shengkwang tidak hanya berhasrat untuk memperluas pasaran dalam negeri tetapi juga merancang untuk memperluaskan pasaran luar negara. Wilayah berkenaan terus memberi galakan kepada para petani untuk menanam lebih banyak lagi padi jenis kau kainoi menggunakan kaedah organik dengan harapan dapat menarik minat para pengguna di Jepun dan Perancis. Menurut pihak berkuasa wilayah, bakal pembeli dari Perancis dan Jepun telah melawat wilayah berkenaan dan menjelaskan mereka memerlukan beras yang ditanam menggunakan kaedah organik. Ketika ini, hanya 15 ke 20% dari jumlah kawasan penanaman seluas 11,500 hektar digunakan bagi penanaman padi Kaukainoi secara organik. Wilayah ini menjadi tuan rumah festival padi Kaukainoi pada Disember tahun lalu. Festival kali pertama itu mendapat sokongan dari kerajaan pusat dan petani tempatan. Selain beras Khai Noi wilayah Shangkuang juga menjual sayur-sayuran organik ke wilayah-wilayah lain dan menjual 30 ke 40 ekor lembu ke Vietnam setiap hari. Shangkuang mempunyai keluasan tanah 15.880 km persegi. Wilayah berkenaan terletak kira-kira 400 km ke timur Laut Vientiane bersempadan dengan Borkam Shai Vientiane. Shai Sombon, Luang Prabang dan Huapan dan juga Vietnam. Selepas hidup dengan hanya sebelah tangan selama 8 tahun, seorang budak lelaki dari Sungai Nibong kecil bayan lepas Pulau Pinang kini mampu tersenyum apabila kehidupannya kini lengkap dengan memiliki sepasang tangan. Muhammad Mukri Mifzal Remy Rizal yang dilahirkan tanpa jari pada tangan kirinya kini boleh menggunakan tangan bionik sebagai anggota badannya yang baru. Sojana Muhammad Rijab, 47 tahun, bekas guru bahasa Inggeris yang merupakan seorang ahli yang aktif dalam persatuan antarabangsa dalam membantu orang-orang kurang upaya, telah memikirkan bagaimana untuk memulangkan semula keyakinan kepada kanak-kanak seperti Muhammad Mukri Mengimbau kembali ketika anaknya dilahirkan sebagai anak istimewa adalah sukar untuknya menerima namun kehendak Yang Maha Esa tidak boleh dinafikan dengan adanya sokongan dari ahli keluarga mereka berjaya mengatasi masalah tersebut Bagi Muhammad Mukri pula beliau gembira memiliki tangan baru dan tidak sabar untuk pergi ke sekolah kos untuk membuat lengan beoni ini tidak melebihi RM100 Malaysia ia memerlukan masa kira-kira 20 jam menggunakan mesin percetakan 3D. Ukuran datang baru. Betul? Ini nak beli dengan kawan. Di Singapura, drone yang dipanggil Khidmat Infinium akan menjadi generasi akan datang yang akan melayani auda dalam restoran. Pada demonstrasi barber ini, para pelanggan di restoran menggunakan iPads untuk membuat pesanan mereka yang dihantar terus ke dapur menggunakan khidmat Infinium. Menurut Ketua pegawai Eksekutif Pemaju Robotik Infinium, Jun Yang Woon, drone ini dilengkapi dengan pengesan inframerah. Harga robot ini ialah dari RM8000 hingga mencecah kepada RM40000 bergantung kepada ciri-ciri yang terdapat pada robot itu sendiri. negara Brunei Darussalam mempunyai pelbagai hazanah dan berpotensi menjadi tarikan pelancong. Oleh itu, pelbagai pihak bertanggungjawab dalam membantu mempromosikan tempat-tempat menarik, terutama kampung air. Aktiviti menyusur Sungai Brunei merupakan salah satu inisiatif yang diungkayakan untuk memberi pendedahan kepada generasi muda tentang sejarah yang terdapat di negara ini. Baru-baru ini, lebih 40 orang penduduk kampung Kiranas menyertai kegiatan ini bagi meninjau keunikan kampung air dan tempat-tempat menarik dan bersejarah seperti Jong Batu dan Lumut Lunting. Mereka juga singgah ke Galeri Kebudayaan dan Pelancongan Kampung Air yang memaparkan latar belakang dan sejarah Kampung Air serta kegemilangannya pada masa silam sebagai pusat kerajaan dan pentadbiran pusat perdagangan, kebudayaan dan kemahiran pertukangan tangan orang-orang Brunei. Penyelaras bersama aktiviti melancong dan menyusur Sungai Brunei, Awam Muhammad Serudin bin Haji Tuah menjelaskan tujuan aktiviti ini. Tujuan program ini diadakan adalah untuk uh, mempelajari ataupun mendalami lagi mengenai tempat-tempat uh, bersejarah di negara Brunei Darussalam ini. Terus uh, terutama sekali untuk memberikan pendedahan uh, kepada uh, generasi muda yang mana terdiri pada ahli-ahli keluarga kami yang menyahut seruan kerjaan untuk uh, uh, apa ni lebih mendalami mengenai uh, uh, kenali negara ketani ya. Uh. Dapat uh, menanamkan rasa kecintaan uh, mereka kepada uh, negara uh, Ketani sendiri bahawa Ketani pun ada terdapat tempat-tempat bersejarah yang boleh dibanggakan uh, di luar negara. Tujuh pasangan telah melafazkan ikrar menjadi suami dan isteri di bawah permukaan air sedalam 8.5 meter pada majlis perkahwinan tahunan di bawah permukaan air di selatan Thailand pada 13 Februari lalu. Dari kesemua 25 pasangan yang mengikat janji mereka pada majlis perkahwinan di bawah permukaan air terang kali ke-19, tujuh daripada mereka memilih untuk menyelam ke pulau keradan untuk memeterai dan menerima pendaftaran perkahwinan manakala yang lain melafazkan ikrar mereka di atas feri. Memandangkan musim pelancong berada pada kemuncaknya, kenangan manis pasangan ini turut disaksikan oleh pelancong yang berada di pulau ini. 22 pasangan adalah warga negara Thailand, masing-masing satu pasangan dari China, Perancis dan India. Terdahulu pasangan ini diraikan pada upacara tradisi dan perarakan yang sangat meriah di Bandar Terang. Seperti tahun-tahun sebelumnya, majlis resepsi dihadiri oleh ribuan tetamu di Dewan Convention Universiti Terang, Radjabat. Majlis perkahwinan di bawah permukaan Terang menjadi acara tahunan yang diadakan pada bulan Februari sejak tahun 1997. Menurut pihak berkuasa pelancongan Thailand penganjur bersama majlis ini seramai 547 pasangan dari 32 buah negara telah mendaftar perkahwinan mereka di majlis perkahwinan yang unik ini. Auda Menteri-Menteri Luar ASEAN bersetuju melaksanakan sepenuhnya garis tindakan bagi ketiga-tiga pelan tindakan komuniti ASEAN secepat mungkin ke arah penubuhan komuniti ASEAN hujung tahun ini. Persetujuan tersebut dicapai pada mesyuarat Retreat Menteri-Menteri Luar ASEAN yang bersidang baru-baru ini di Magellan Sutra Harbour Resort, Kota Kinabalu, Sabah. Hingga di sini dahulu pertemuan kita dalam berita ASEAN malam ini bertemu lagi minggu hadapan pada hari dan waktu yang sama. Untuk mengikuti berita ASEAN, Auda boleh layari video portal melalui laman web www.rtbnews.rtb.gov.bn dengan itu assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh salam hormat dan selamat malam